A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Ramadan. Sekarang kita tengah berpuasa, rekan-rekan sekalian. Maka kita sama-samalah kita berpuasa dan mengharapkan balasan dari Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita menjadi orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan sentiasa bersyukur di atas kurniaan Allah Subhanahu wa taala, insyaallah. Jadi rekan-rekan sekalian, sekali lagi saya ucapkan salam, assalamualaikum, dan semoga kita berjaya di dunia dan akhirat, insyaallah. Hari ini saya akan berkongsi tentang bagaimanakah itu sunnatullah. Sunnatullah, macam mana kita nak memahami sunnatullah. Rekan-rekan, sahabat-sahabat sekalian, Allah Subhanahu wa taala telah berfirman dalam Al-Quran dalam surah Ali Imran ayat 137 hingga 139. Kita memahami ayat sunnatullah ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qad khalat min qablikum sunanun fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana 'aqibatul mukadzibin. Hadza bayanun lin-nasi wa hudan wa mau'izatun lil muttaqin. Wa la tahinu wa la tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Surah Al-Imran itu, Dan sungguhnya telah berlaku sebelum kamu sunnah. Sunnah ini sunnah. Peraturan dan ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Maka mengembaralah kamu di muka bumi ini. Kemudian perhatikanlah bagaimana kesudahan golongan yang mendustakan ini. Masya Allah. Jadi Al-Quran ini ialah penerangan kepada seluruh umat manusia dan petunjuk kepada pengajaran bagi orang yang hendak bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan janganlah kamu berasa lemah dan janganlah kamu berduka cita. Padahal kamulah orang yang tertinggi derajatnya jika kamu orang yang beriman. Orang-orang beriman jangan kita berduka. Kita lah yang paling tinggi derajatnya, kata Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, sesungguhnya telah berlaku sebelum kita dan puan adalah sunnah, peraturan dan ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Maka mengembaralah kamu di muka bumi ini. Itulah maksud potongan ayat lah, Yang mana kemudian perhatikan, coba kita perhatikan guna mata. Kalau ada YouTube pula kamera rakam, tengok balik kan. Perhatikanlah bagaimana kesudahannya golongan orang yang pendusta. Orang pendusta terumpan kita lihat kepada di bumi-bumi Arab, kita melihat banyak sekali runtuhan-runtuhan bangunan. Kaum Ad kita melihat bagaimana itulah orang-orang pendusta, kata Allah SWT. Kemudian Al-Quran ini telah menerangkan kepada seluruh umat manusia. Hadza bayanul linnas. Al-Quran ini menerangkan kepada seluruh manusia. Wa hudan wa mau'izah. Dan juga Al-Quran ini telah banyak memberikan petunjuk dan juga mau'izah, contoh pengajaran yang banyak kepada manusia yang telah lalu ini. Semoga kita menjadi takut kepada Allah SWT. Kita akan takut kepada Allah SWT. Jika ada orang mengatakan bahawa saya nampak Tuhan, nampak Tuhan mana? Orang itu sesat. Jika ada yang mengatakan bahawa Tuhanku Allah SWT dan mengatakan bahawa dia tidak nampak, memang Allah tidak nampak. Dia solat, dia puasa dan sebagainya menggunakan keyakinan dia, insyaallah dia mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, syahadu la ilaha illallah syahadu Rasulullah. Ingat, itulah orang-orang yang hebat imannya, tidak nampak pun yakin kepada Allah SWT. Sekarang kita melihat ada manusia-manusia yang mesti mau tengok juga dia punya Tuhan. Allahu Akbar. Jadi sini wala tahinu wala tahzanu, kata Allah SWT, janganlah kamu berasa lemah. Jangan kamu berasa lemah sebab kamu tidak nampak Tuhan kamu. Dan janganlah kamu berduka cita. Orang bertakwa kan, orang beriman bertakwa di mana nampak dia punya Tuhan. Tapi dengan keyakinan saya berpuasa ini kerana Allah SWT. Wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Padahal kamulah orang yang tertinggi derajatnya jika kamu orang-orang yang beriman. Orang beriman derajatnya paling tinggi berbanding dengan orang-orang yang boleh melihat Tuhannya. Orang beriman mana nampak Tuhan dia? Orang beriman ada di dada. Dia cuma yakin Allah SWT.
Maka kita lihat kepada sebab turun ayat ini, yaitu sebab turun ayat 109 surah Al-Imran ini. Ibnu Abbas berkata bahwa ketika para sahabat Rasulullah SAW mengalami kekalahan dalam perang Uhud, kalah dalam perang Uhud, lalu Rasulullah SAW berdoa, "Ya Allah, janganlah engkau biarkan musuh menewaskan kami. Ya Allah, tiada daya melainkan dengan kekuatanmu. Ya Allah, tiada siapa yang akan menjamahmu kecuali kumpulan kami ini, maka bantulah kami." Lalu turunlah ayat ini. Sunnatullah kan. Maka sunnatullah, apa maksud sunnatullah ini? Sunnatullah adalah satu sistem ataupun bermaksud sistem dan peraturan yang ditetapkan oleh Allah SWT terhadap setiap makhluk yang tidak siapa yang boleh menghalang atau mengubah ketetapan tersebut. Itu namanya sunnatullah. Tiada yang boleh ubah. Allah sudah tentu, sudah sedia peredaran siang dan malam. Tidak akan ada yang boleh mengubahnya melainkan Allah Subhanahu wa taala. Berlaku hujan, turun, tidak akan yang boleh menghalangnya melainkan. Itu namanya sunnah. Matahari terbit daripada timur ke barat, itu sunnah. Sunnatullah. Allah sudah susun sejak dulu sistem ini. Okay? Sunnatullah, ciri-ciri sunnatullah merangkumi semua makhluk. Ciri-ciri sunnatullah bersifat tetap dan kekal dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, sunnatullah berasaskan kepada konsep sebab, musabab dan akibat. Dia ada sebab, musabab dan akibat. Masya Allah. Sunnatullah akan sentiasa berlaku berasaskan kepada sebab. Dia kadang ada sebab, dia ada musabab yang menyebabkan dia menjadi musabab kepada yang akibatnya. Lepas itu ada kesannya. Contoh, kejadian awan dan hujan melalui penyejatan kondensasi penguapan air oleh matahari, naik gas, kemudian dia akan jadi awan. Jadi awan dia akan jadi hujan. Itulah sunnatullah. Ada kesanlah turunlah hujan. Air kembalikan, proses yang sama akan berlaku. Masya Allah. Allah, kuasa Allah Subhanahu wa taala. Kepentingan tuan-tuan dan puan dalam meneliti sejarah umat Islam terdahulu, antara kepentingan mengkaji, meneliti sejarah umat Islam terdahulu, pertama, mengenal pasti sebab kejayaan umat-umat terdahulu. Contoh, kaum Nabi Yusuf alaihissalam, sebab kejayaan menyimpan bekalan semasa musim menuai atas nasihat Nabi Yusuf alaihissalam. Sebab kejayaan. Akibat, selamat menghadapi kemarau panjang selama 7 tahun. Masya Allah. 7 tahun masa Nabi Yusuf kan. Contoh, tentera Talut. Talut ni mempunyai kelebihan pengetahuan dan kekuatan badan yang kuat. Akibatnya dia dapat mengalahkan tentera Jalut yang ramai. Masya Allah. Dan mengetahui sebab musabab umat terdahulu. Kaum Samud misalnya, umat Nabi Saleh alaihissalam. Sebab kemusahan ialah angkuh dan menuduh Nabi Saleh sebagai seorang yang pendusta. Akibat dibinasakan dengan petir dan gempa bumi yang dahsyat. Kaum Lut, umat Nabi Lut, ingkar pada perintah Allah dan mengamalkan homoseks. Akibatnya diterbalikkan bumi mereka itu, diangkat bumi Sodom itu. Kesan memahami sunnatullah. Kesan baik dia. Pertama, meyakini bahawa setiap yang berlaku dalam kehidupan adalah mengikut ketetapan dan kehendak Allah Subhanahu wa taala yang maha bijaksana. Yang kita risau tentang matahari itu, tuan-tuan, matahari dia akan tetap bergerak. Berlaku siang dan malam. Kebijaksanaan Allah SWT. Yang kedua, membentuk jati diri dan semangat jihad yang tinggi dalam menghadapi cabaran dan kehidupan. Kita tahu dalam kehidupan ini penuh dengan mihnah, penuh dengan tipu daya, penuh dengan macam-macam kesusahan. Dan janganlah kita mengharapkan kebaikan yang terlampau tinggi. Sebab inilah sunnatullah. Maka kita bekerjalah. Kesan kita faham juga tentang sunnatullah adalah mengkaji dan menyelidik kejadian alam untuk kemajuan manusia. Contohnya, kita tahu bahawa pada bulan 12 akan ada hujan. Maka pindahlah pada bulan 12. Ataupun buatlah rumah yang boleh berenang. Yang seterusnya adalah melahirkan individu yang positif kerana menerima ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Allah sudah bagi tahu bulan 12 hujan. Bulan 12 dia hujan.
Musim kemarau, apa yang kita akan buat? Merancang strategi yang teliti dalam setiap tindakan untuk memulai kejayaan. InsyaAllah. Itu saja untuk perkongsian pada hari ini pada bulan Ramadan ini. Allah SWT, Rasulullah SAW telah beritahu bahwa pada bulan Ramadan akan diberikan kepada 3 fasa. Sekarang berada di fasa yang kedua. Awaluhu rahmah, awsatuhu maghfirah. Maka pada sekarang ini, belum puasa ini, tuan-tuan dan puan sekalian, zaman, masa untuk memperoleh keampunan dari Allah SWT. Mohonlah banyak doa. Allahumma inna na'udzubika minal barasi wal junun wal jusam wa min sa'il asqam. Allahumma barik lana fi Ramadan. Allahumma barik lana fi yaumil Juma'a. Allahumma barik lana Allah. Temukanlah kami Allah dengan malam Lailatul Qadar dan boleh beribadah pada malam Lailatul Qadar ya Allah. Amin. Berdoa pada Allah SWT. Itu saja. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan jumpa lagi. Amin. Sekian, terima kasih.